Jambatan kedua Pulau Pinang ialah jambatan terpanjang di Asia Tenggara dan antara yang terpanjang di dunia. Dengan jarak projek sejauh 24 km, di mana 16.9 km merentasi selat selatan, ia menjadi penghubung strategik antara Semenanjung Malaysia dan Pulau Pinang. Projek Kerajaan Persekutuan ini mendapat sokongan penuh dari Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Tun Razak, dan dilaksanakan dengan kerjasama agensi-agensi yang berkaitan untuk menghasilkan infrastruktur bertaraf dunia. Jambatan ini dibuka secara rasminya pada 1 Mac 2014 dan diberi nama Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Sejak pembinaan jambatan baru ini, kawasan di koridor utara menyaksikan pembangunan pesat terutamanya di sekitar Batu Kawan. Dengan reka bentuk yang elegan, jambatan kedua Pulau Pinang, Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah berdiri megah sebagai ikon Malaysia di abad ke-21. Pulau Pinang telah menarik perdagangan dan pelaburan sejak lebih dua abad lalu. Dikenali dengan gelaran Pulau Mutiara, ibu negerinya Georgetown ialah tapak warisan dunia UNESCO yang kini dikunjungi ramai pelancong dari Malaysia dan luar negara. Sejak tahun 1970-an, ekonomi Pulau Pinang mula melonjak naik. Syarikat-syarikat global, terutamanya dari industri elektrik dan elektronik, membuka kilang-kilang mereka di sini. Pada tahun 1985, Jambatan Pulau Pinang dibuka, menghubungkan pulau dengan tanah besar buat pertama kalinya. Ekoran perkembangan ekonomi yang pesat, tahun demi tahun, jambatan pertama dibebani dengan kesesakan lalu lintas yang menyukarkan para pengguna. Saya selalu menggunakan jambatan yang pertama. Waktu puncak memang jam. Pernah sangkut daripada pulau nak ke Tanah Besar sampai 5 jam pun saya bisa. Kerajaan Malaysia menyedari akan perlunya pembinaan jambatan kedua bukan sahaja untuk membendung kesesakan, malah menambah baik sektor ekonomi di utara Malaysia. Kerajaan memutuskan supaya projek ini dilaksanakan di Pulau Pinang bertujuan untuk memacu, membesarkan pembangunan di utara Semenanjung Malaysia selaras dengan Northern Corridor atau Koridor Pembangunan Utara dan juga untuk mengatasi kesesakan lalu lintas. Kajian feasibility dilakukan di peringkat awal dan tiga laluan telah dicadangkan, laluan utara, laluan terusan tengah dan laluan selatan. Kerajaan Malaysia akhirnya memilih laluan selatan yang menghubungkan Batu Kawan di Tanah Besar ke Batu Maung di bahagian selatan pulau. Ini bertujuan untuk membangunkan sosioekonomi di bahagian selatan dan menyediakan pembangunan seimbang di seluruh Pulau Pinang. Tempat yang ketiga dari selatan membuka ruang pembangunan khususnya di Tanah Besar. Jadi sekarang kita buka satu kawasan yang lebih luas, beri peluang pekerjaan, peluang pembangunan, peluang peningkatan nilai-nilai tanah di kawasan itu. Pada tahun 2006, Perdana Menteri Malaysia ke-5 Tun Abdullah Ahmad Badawi merasmikan upacara pecah tanah di Batu Kawan. Dengan adanya jambatan daripada Pulau Pinang ke seberang Pai, ia memberi satu kemudahan kepada rakyat. Bila ada kemudahan seperti itu, jadi pembangunan pun akan juga bertambah. Menyedari keperluan jambatan ini, kerajaan memutuskan untuk membina jambatan dengan reka bentuk kabel penahan dan gegelang ke kota. Around about year 2004, Malaysian government were unanimous in the desire for an aesthetically pleasing form of structure and finally selected cable stables. Walaupun pada zahirnya jambatan pertama dan kedua kelihatan hampir sama, tetapi dari segi teknologi dan teknik pembinaan, jambatan kedua ini menggabungkan teknologi yang lebih canggih dan terkini. Pelbagai agensi kerajaan seperti Unit Kerjasama Awam Swasta, UKAS, Lembaga Lebuh Raya Malaysia, LLM, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, DOSH, serta Jabatan Alam Sekitar bekerjasama untuk memastikan kejayaan projek jambatan kedua Pulau Pinang. LLM di bawah Kementerian Kerja Raya bertindak sebagai agensi pelaksana untuk memastikan projek berjalan lancar. Sementara itu, Jambatan Kedua Sendirian Berhad atau JKSB, sebuah anak syarikat milik Menteri Keuangan diperbadankan berperanan sebagai pemegang konsesi dan pengurus projek. JKSB diberi tanggungjawab untuk mereka bentuk, membina, mengendali dan menyelenggara projek ini. Tujuan kita ialah
mewujudkan sebuah jambatan yang berkualiti tinggi. Peranan utama kita sebagai pemaju, ya, mengawasi dan memberi arah tunjuk pembangunan projek ini dari hari ke hari. Bagi projek jambatan kedua Pulau Pinang, dua syarikat pembinaan utama terlibat iaitu UEM Berhad, sebuah syarikat tempatan, dan juga Czech Construction Malaysia Sdn Bhd, sebuah syarikat dari China. UEM membina superstruktur rentang 7, sementara Czech pula ditugaskan membina substruktur dan rentang navigasi utama. Kita menggunakan Czech, Chinese Harbour Engineering Company, untuk membuatkan substructure itu dan juga buat cable stay itu. Dan mereka merupakan antara kontraktor yang baik, terkenal di peringkat terbahasa. Dan daripada itu memberi peluang kerjasama antara jurutera kita dan jurutera negeri China. Ia adalah kerjasama teguh di antara dua negara dalam bidang kejuruteraan dan pembinaan. Kita juga memberi peluang kepada mereka juga untuk mengambil bahagian sama-sama nak binakan jambatan ini, dan kerjasamanya adalah baik. Semasa pembinaan jambatan ini, pasukan pembina berdepan dengan cabaran disebabkan ciri tapak yang pelbagai. Oleh itu, tiga jenis cerucuk telah dipilih untuk lokasi-lokasi yang berbeza di sepanjang jambatan ini. Cerucuk gerek atau board piles digunakan di rentang navigasi utama untuk menyokong berat di empat tiang utama. Ia ditanam sedalam 127 meter di bawah permukaan laut dan antara yang terdalam di dunia. Kajian dilakukan untuk memastikan keupayaan cerucuk bagi menampung jambatan. Antara ujian terpenting ialah ujian statnamik yang terbesar di dunia. Lebih daripada 5,000 cerucuk berpintal digunakan di rentang 7. Cerucuk berukuran di antara 56 hingga 69 meter ditanam ke dasar laut menggunakan mesin penghentak cerucuk terbesar di dunia. Semasa pembinaan, proses pengorekan dijalankan kerana mendapan dataran lumpur kerayang cetek. Ini memudahkan kerja-kerja pembinaan berjalan lancar. Sistem penapis pendapan digunakan untuk mengawal proses pengorekan selut supaya tidak menjejaskan alam sekitar. Pakar-pakar dari Kementerian Alam Sekitar telah menjalankan pemantauan rapi dan ujian berkala bagi memastikan kelestarian dan kesejahteraan persekitaran laut. Sebelum kita melaksanakan projek ini, kita telah ada satu kaji tentang kesan projek ini kepada alam sekitar dan khususnya kepada kehidupan-hidupan air. Sejak 2008 sehingga 2013, kajian menunjukkan spesies ikan telah meningkat kepada 23 spesies berbanding hanya 9 spesies sebelum pembinaan jambatan bermula. Based on the results that we gathered for the past few years of monitoring every month, we confidently say that the construction of the Penang Second Bridge didn't affect much on the water quality, marine water quality surrounding the bridge. Demi kebajikan nelayan-nelayan yang tidak dapat membuat tangkapan di kawasan pembinaan jambatan kedua, JKSB mengagihkan sagu hati kepada mereka yang terbabit melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM. Saya rasa JKSB telah mengambil berat tentang kebajikan masyarakat nelayan. JKSB telah membagi bayaran sagu hati sebanyak 6 juta kepada nelayan-nelayan terjejas, dan kami pihak LKM telah mengagihkan bayaran tersebut kepada 2,800 orang nelayan di kawasan-kawasan yang terlibat. Dengan pembuatan jabatan ini memang pendapatan kami kuranglah. Tapi terima kasih juga kepada kerajaan kerana memberi sagu hati kepada nelayan-nelayan. Dengan adanya jambatan kedua ini memudahkan semua rakyat di Pulau Pinang dan juga Malaysia amnya. Membina struktur besar seperti jambatan kedua bukanlah mudah. Di bahagian marin, panjang jambatan merangkumi 16.9 km terbahagi kepada dua, iaitu rentang 7 dan rentang navigasi utama. Rentang 7 disokong oleh sebanyak 289 pasang tiang. Tiang dipasang menggunakan kaedah pembinaan lestari, sebahagian daripada sistem binaan industri IBS. IBS dipilih kerana ia menjimatkan kos dan masa. Setelah tiang disiapkan, kerja pembinaan struktur dek jambatan dimulakan. Struktur dek jambatan ini menggunakan segmen gegelang ke kotak atau SBG. UEM Berhad diberi tanggungjawab penting untuk membina dan memasang SBG di tapak binaan jambatan. SBG dibuat di kilang khas seluas 50 ekar di Batu Kawan.
Sebanyak 8,092 SBG digunakan untuk jambatan kedua Pulau Pinang. Ia adalah jumlah terbesar untuk jambatan marin di Malaysia setakat ini. Pada setiap peringkat pembinaan SBG, pemeriksaan teliti dijalankan. Keunikan SBG ialah setiap satunya dibuat khusus untuk satu lokasi dan hanya boleh digunakan untuk lokasi yang ditetapkan sahaja. Penjagaan rapi dilakukan untuk memastikan setiap SBG dipasang dengan sempurna. Tugas berat dan mencabar telah berjaya disempurnakan 3.5 bulan lebih awal dari jangkaan. Ini adalah satu kejayaan cemerlang bagi UEM. It is really great to be part of this whole team, and everyone of us feels like we are members of a team that actually delivered something very, very meaningful to the nation. Setelah siap, SBG dihantar ke laut menggunakan tongkang. Untuk membina rentang tuju dengan segera, memerlukan kerjasama di antara pasukan pembuat dan pasukan pemasang SBG. Segmen-segmen diangkat satu persatu oleh rasuk pelancar. 14 SBG disatukan menjadi satu rentang. Kabel atau tendon dimasukkan ke dalam SBG melalui saluran pipe yang tertanam di dalam segmen. SBG terletak di atas getah khas dikenali sebagai galas getah asli redaman tinggi atau High Damping Natural Rubber Bearing, HDNRB. Ia dapat melindungi dari gempa bumi melebihi 7.5 pada skala Richter. High Damping Rubber Bearings are devices consists of laminates of rubber and metals to be used to protect structures from earthquake. HDNRB direka khas di Pusat Penyelidikan Tun Abdul Razak di England oleh Lembaga Getah Malaysia dan diperbuat dari getah tempatan. The crucial component of this high damping rubber bearing is that the rubber is developed with unique characteristic. When there are no earthquakes, the bearings are very stiff. But the minute the earthquake comes, the bearings automatically become soft. It will isolate the vibration or the energy of the earthquake from being transmitted to the structure. Jambatan kedua Pulau Pinang mencatat rekod penting sebagai jambatan terpanjang di dunia yang menggunakan HDNRB untuk melindungi daripada gempa bumi. Rentang navigasi utama merupakan mercu tanda jambatan ini. Pembinaan rentang navigasi utama dilakukan dengan perancangan rapi dan penuh teliti. Salah satu struktur utama di rentang ini adalah sistem penampan penghadang keluli untuk melindungi struktur menara jambatan daripada hentaman kapal. Ia juga bertindak sebagai acuan kepada tetopi cerucuk. Penggunaan kuantiti konkrit yang sangat banyak dalam pembinaan jambatan ini menjadi cabaran kepada kontraktor. Penuangan konkrit bagi tetopi cerucuk dilakukan berterusan hampir 4 hari dan menggunakan lebih dari 250 tan konkrit. Anggaran bagi jumlah konkrit yang digunakan ialah seperti pembinaan 35 buah rumah teres 2 tingkat. Di dalam proses ini, kawalan suhu amat penting supaya konkrit mengeras dengan sempurna. 2 menara berbentuk H yang melebihi ketinggian 90 meter dibina dalam 24 segmen menggunakan acuan panjat hidrolik. Menara ini menyokong sistem kabel penahan berbentuk kipas. Kabel penahan memainkan peranan amat penting bagi menyokong jambatan ini. Setiap kabel penahan mempunyai lembar dawai dengan kekuatan tinggi untuk kestabilan struktur ini. The stay cables, they support the girder, but the load has to be transferred somewhere. So the girder load, traffic load, wind load, and other kind of loading, they are transferred via the stay cable to the pylon, and from the pylon to the ground. Untuk keseimbangan pembinaan, ianya dibina pada kedua-dua arah serentak. Setelah segmen deck siap, kerja penyambungan kritikal di rentang navigasi utama bermula. Penyambungan memerlukan kejuruteraan yang tepat. Data terperinci diambil, diperiksa dan dipastikan pada setiap peringkat. Proses pengkonkritan terakhir dilakukan di waktu malam semasa suhu lebih rendah. Satu majlis kesyukuran diadakan sempena penyambungan rentang navigasi utama. Kejayaan pasukan Czech ini disambut meriah dan diserikan dengan pertunjukan bunga api.
We are holding the closure ceremony for our Capstan Bridge. Personally, I'm very much excited and also very proud that we finally can close the bridge. We can share with Malaysian people, our team, amidst this magnificent moment. Pada 30 April 2013, Perdana Menteri Malaysia ke-6, Datuk Seri Najib Tun Razak bersama Tun Abdullah Ahmad Badawi meraihkan penyambungan rentang navigasi utama. Kunjungan Perdana Menteri ini cukup bermakna buat pasukan pembina dan memberi suntikan semangat kepada mereka yang terlibat. Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi pemimpin pertama negara yang menggunakan laluan Jambatan Kedua Pulau Pinang. Jambatan ini direka bentuk untuk jangka hayat operasi selama 120 tahun. Untuk membina jambatan bertaraf dunia, JKSB memastikan ia mengikut piawaian tertinggi dan pemantauan terperinci. Antara agensi yang terbabit ialah Juru Audit Negara dan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, DOSH. Khidmat pakar-pakar antarabangsa digunakan untuk membuat penyeliaan pada setiap proses pembinaan. Safety is the most important thing, making sure the design is safe for the general public, and that's really fundamentally where the independent engineer comes in the first place. We did our own completely independent calculations and analysis of the bridge to make sure that everything was going to be safe and durable, and through that process I'm very confident that the bridge will be safe in service. Panjang keseluruhan projek adalah 24 km yang mana 16.9 km berada di atas air. Bagi menghubungkan jambatan dengan lebuh raya utara selatan, jalan raya baru sejauh 7 km telah dibina. Tiga syarikat Malaysia iaitu Cergas Murni Sendirian Berhad, IJM Construction Sendirian Berhad dan HRA Teguh Sendirian Berhad diberi tanggungjawab membina lebuh raya baru dan tiga persimpangan. Untuk projek ini, kualiti piawaian tertinggi diaplikasikan bagi endapan tanah yang tidak pernah dilakukan sebelum ini di Malaysia. Pelbagai kaedah pengukuhan tanah digunakan, antaranya saliran menegak pasang siap, PVD, kolam batu dan benteng bercerucuk. Ini perlu dilakukan untuk mencapai endapan tanah pada kadar serendah 50 mm dalam masa 20 tahun. Pencapaian ini adalah selaras dengan Indeks Kerataan Jalan atau Road Roughness Index di negara-negara maju. Dengan penetapan kualiti tertinggi ini, pengguna akan merasakan perjalanan yang sangat selesa. Untuk projek ini, terdapat dua tol, Plaza Tol Jambatan Kedua Pulau Pinang dan juga Plaza Tol Bersepadu Batu Kawan. Kedua-duanya dibina menggunakan bahan binaan yang lestari dan teknologi hijau untuk mengurangkan impak ke atas alam sekitar. Berdasarkan Indeks Pembinaan Hijau atau Green Building Index, Plaza Tol Jambatan Kedua Pulau Pinang diiktiraf Platinum, manakala Plaza Tol Bersepadu Batu Kawan diiktiraf Emas. Projek ini juga telah diiktiraf dengan Anugerah Antarabangsa Green Apple Award pada tahun 2013. Kita tak nak kompromikan isu alam sekitar. Kita menggunakan teknologi yang setara dengan keperluan antarabangsa dalam bidang environment, management pengurusan, dan juga dari segi pengurusan kesihatan dan keselamatan pekerja. Ciri reka bentuk jambatan yang melengkung direka khas bagi menjamin keselamatan dan keselesaan pengguna. This lonely S curve. Driving in the car and you're in this maybe a sports car, music, and you're looking at this thing, it'll be tremendous. So I mean, this is exactly what you need on a large cruise. But the driver, because he's driving a curve, is not bored. He can pay my attention to the curves. Untuk menambah keselamatan pengguna, Jambatan Kedua mempunyai laluan berkembar dengan lorong motosikal khas. Ada kek safety lah untuk motosikal, untuk asing lah kata. Yang ni boleh safe sikit lah, ada pasal lorong motor tu. Sebelum Jambatan Kedua ini dibuka kepada orang ramai, ujian rapi dilakukan untuk memastikan keselamatan kepada pengguna. Ujian bebanan dilakukan di rentang navigasi utama, rentang 7 dan bahagian susur penyambung ke Batu Maung untuk menentukan struktur ini mampu menampung bebanan trafik seperti yang ditetapkan. Ia adalah yang pertama dikendalikan di Malaysia dan Asia Tenggara sebelum jambatan ini dibuka kepada orang ramai.
What we've found is that the bridge is behaving as expected. We're pleased with the results, and we're sort of thankful that everybody's been here to support the load testing. It's been a good and smooth operation. Pada tanggal 1 Mac 2014, jambatan kedua Pulau Pinang telah dibuka secara rasmi dan majlisnya disempurnakan oleh Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Tun Razak. Pada ketika ini, kita menyaksikan majlis peresmian sebuah projek mercu tangga yang tetap akan menjadi lambang kebanggaan rakyat Malaysia dan warga Pulau Pinang. Saya dengan ini meresmikan pembukaan jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Jambatan kedua Pulau Pinang telah dimasyhurkan sempena nama Yang di-Pertuan Agong kini, Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Sejak pembukaannya, kira-kira 12,508 buah kenderaan menggunakan jambatan kedua setiap hari. Ini telah mengurangkan kesesakan trafik di jambatan pertama sebanyak 8%. Perasaan saya sebagai penduduk di Pinang ni, dia dapat menyelesaikan masalah jam lah dan laluan akan lebih mudahlah untuk ke seberang sana kan. Projek ini juga telah menyaksikan pembangunan pesat di kawasan sekitar seperti di Batu Maung. Berbanding dengan dulu kira pembangunan tak banyak sangat. Hotel pun banyak sekarang. Customer daripada luar negara, daripada negeri lain pun datang ke hotel sini. Nilai dan permintaan untuk hartanah di Batu Maung dan kawasan selatan Pulau Pinang telah menunjukkan peningkatan. Sebab apa di kawasan Batu Maung ini dulu kita nampak industri area saja. Apabila siap saja jambatan kedua ni, kawasan keliling development dah membangun begitu pesat sekali. Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah mendorong kilang-kilang memperluaskan operasi mereka di samping menarik lebih banyak pelaburan baru dari syarikat tempatan dan antarabangsa. Terdapat lebih banyak pembangunan di kawasan Tenggara di Pulau Pinang macam Batu Maung dan Teluk Kumba dan juga di tanah besar sepertinya Batu Kawan dan Bukit Tambun. Di Batu Kawan, syarikat-syarikat multinasional seperti Bose dan Honda telah meluaskan operasi mereka. It's very much honorable for us, especially we are becoming the Batu Kawan among the Batu Kawan is the pioneer. We are now in the very strategic place, just next to the interchange. After the second bridge opening, very easy to communicate with the airport, and also many of our associates lives in the Penang Island. That's why the very communicative, very become better. That's why the benefit is very big for us. Sejak pembinaan jambatan, kawasan Batu Kawan telah mengalami banyak perubahan, terutama dari segi pembangunan. Dulu kami duduk estate jambatan pun tak ada. Kalau ni rasa bangga dulu kalau macam dulu kan. Kami duduk sekawan ni macam kan mundur tau. Orang mau tak kenal kami. Kalau pergi mana bandung macam orang tanya. Hampa duduk mana? Batu Kawan. Tempat kat mana ni? Kalau ni orang sebut Batu Kawan, seronok lah. Ada stadium, lepas tu sebut pula jambatan berdua. Lagi seronok lah. Pemilik perniagaan kecil juga menyaksikan peningkatan dalam perniagaan mereka. Okay, dalam masa setahun dua ni, bisnes perniagaan kak semakin baguslah dan semakin maju. Kalau Pinang Second Bridge dia buka kan, okay, dia boleh majukan sini, kayak kilang lagi banyak dekat sini, orang pun boleh ramai lagi. Ya. Sekarang memang berganda-ganda lah kami punya keuntungan tu. Kira baguslah perniagaan kami sekarang. Bandar baru di kawasan Batu Kawan dan persekitarannya seperti Bandar Kasia sedang menyaksikan pertumbuhan pesat dan akan menawarkan kediaman untuk lebih daripada 250,000 orang penduduk. I think the area is developing, but they've already started all this because of the bridge. And the prices of the houses are going up. Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah ini bakal menjadi pemangkin kepada pertumbuhan ekonomi di koridor utara. Bukan sahaja Pulau Pinang, malah Perlis, Kedah dan Utara Perak juga akan mendapat faedah darinya. Jambatan ini boleh dikatakan jambatan yang boleh
memberi manfaat bagi keseluruhannya, dan saya yakin bahawa ini sudah pasti membawa kebaikan kepada bukan saja pelancongan tapi pembangunan baru khususnya di Tanah Besar dan juga Pulau Pinang. Pasukan pembina projek berbangga dalam melaksanakan pembinaan Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah yang menjamin keselesaan dan keselamatan, mencapai kualiti terbaik dan penggunaan kos yang optimum. Teknologi yang digunakan oleh ni engineers kita ni, semuanya Malaysian engineers yang ada, akan terbukti kemampuan dan kebolehan. Itu yang baik. Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah bakal memberi manfaat terhadap pembangunan negeri Pulau Pinang dan seluruh negara Malaysia.